بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّ تُقَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنتُم مُّسْلِمُونَ أَمَّا بَعْدُ Yang berusaha, Tuan Haji Ahmad نظري Muhammad Yusuf selaku penerbit rancangan tafsir al-Quran dan seterusnya sedang pendengar yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah pertamanya malah kita bersama-sama merafakkan setinggi kesyukuran ke Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat kurniaan dan rezekinya yang tidak ternilai. Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda dan para sahabatnya yang tercinta. Tuan-tuan dan puan-puan para pendengar yang dimuliakan bersama saya Profesor Dr. Muhammad Najib bin Abdul Kadir, Pusat Kajian Al-Quran dan As-Sunnah Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-11 InsyaAllah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-15 surah Yusuf. A'udzu billahi rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'aluhu fi ghayabatil jubb wa awhayna ilayhi la tunabb'a annahum biamrihim hadha wa hum la setelah mereka pergi dengan membawanya bersama dan setelah mereka sekata hendak melepaskan dia ke dalam perigi mereka pun melakukan yang demikian dan kami pula ilhamkan kepadanya sesungguhnya engkau wahai Yusuf akan terselamat dan akan memberitahu mereka tentang hal perbuatan mereka ini. Sedang mereka tidak sedar dan tidak mengingatinya lagi. Sedang pendengar yang dirahmati Allah, Profesor Dr. Muhammad Qura Shihab, melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah. Mentafsirkan ayat ke-15 surah Yusuf dengan menyatakan bahawa Desakan anak-anak Nabi Ya'qub AS dapat meyakinkan baginda untuk mengizinkan mereka membawa Nabi Yusuf AS pergi bersamanya. Menurut Al-Qurtubi, Nabi Yaakub AS melihat mereka membawa Nabi Yusuf AS menuju ke tempat pengembalaan untuk bermain dan bersukarya. Dalam perjalanan, iaitu setelah hilang dari pandangan mata sang ayah. Mereka bersepakat hendak melepaskan Nabi Yusuf AS ke dalam perigi. Akhirnya, mereka memasukkannya. Dan sewaktu Nabi Yusuf AS sudah berada di dalam perigi, kami wahyukan yakni kami ilhamkan kepadanya iaitu kepada Nabi Yusuf AS agar hatinya tidak risau dengan apa yang sedang dihadapinya. Wahai Yusuf, jangan khawatir. Kamu akan selamat. Ini adalah jalan menuju kemuliaan. Walaupun pada pandanganmu ia adalah satu kesukaran. Dan suatu hari nanti kamu pasti akan memberitahu mereka tentang hal perbuatan mereka ini. Sedang mereka tidak sedar yakni tidak mengingatinya lagi atau tidak mengetahui bahawa kamu adalah Yusuf. Kerana waktu yang telah berlalu begitu lama dan mereka menyangka kamu telah wafat. Profesor Dr. Muhammad Quraish Shihab seterusnya mentafsirkan huruf Ba pada Bihi. Pada firmannya Zahabu Bihi mengandungi maksud menempel atau dipanggil dalam keadaan bahasa Arab sebagai al-ilsaq. Hal ini jika kita tidak ertikan dalam pemahaman bahawa mereka membawa Nabi Yusuf AS atau meletakkannya di belakang mereka sebagaimana riwayat yang dinyatakan oleh Al-Qurtubi. Maka kita dapat fahami di sini bahawa mereka, yakni adik-beradik Nabi Yusuf AS, memegang tangan baginda semasa dalam perjalanan. Sebahagian memahami bahawa huruf waw, iaitu dan yang mendahului kalimah Auhaina yang bermaksud kami wahyukan adalah sekadar penguat kata yang diistilahkan dalam bahasa Arab sebagai zaidah. Iaitu tambahan. Dengan demikian kalimah kami wahyukan kepadanya merupakan penjelasan tentang apa yang terjadi ketika mereka membawa Nabi Yusuf AS ke tempat yang dirancang. Maka dapat difahami di sini bahawa wahyu tersebut ditujukan kepada Nabi Yusuf AS. Namun begitu ada juga yang memahami bahawa Wahyu yang dimaksud bukan ditujukan kepada Nabi Yusuf AS. Tetapi ia ditujukan kepada Nabi Yaakob AS. Tentang perihal anak-anaknya yang berniat buruk terhadap Nabi Yusuf AS. Dalam keadaan anak-anaknya itu tidak sedar. Bahawa Allah SWT telah mengilhamkan keadaan mereka kepada bapa mereka. Iaitu Nabi Yaakob AS. Jika wahyu yang dimaksudkan itu ditujukan kepada Nabi Yusuf AS. Maka ayat ini menggambarkan apa yang akan terjadi sesudah belasan tahun peristiwa perigi itu berlaku. Ia ini ketika adik-beradik Nabi Yusuf AS datang ke Mesir pada musim kekurangan bahan makanan dan bertemu dengan Nabi Yusuf AS yang ketika itu telah menjadi pemerintah. Ayat ini tidak menjelaskan bagaimana situasi mereka melepaskan Nabi Yusuf AS ke dalam perigi. Namun kita boleh katakan di sini bahawa sebelum mereka melakukan perbuatan zalim itu, mereka terlebih dahulu membuka baju Nabi Yusuf AS, lalu memasukkan baginda ke dalam perigi. Baju baginda yang dilepaskan itu digunakan sebagai alat bukti untuk membenarkan kata-kata dusta mereka. Sangat terkutuk niat jahat dan kedengkian mereka yang membinasakan hubungan kekeluargaan dengan tangan mereka sendiri sehingga menjadi punca seorang ayah merana dan merasa sangat sedih. Sedangkan mereka semua mengetahui betapa besar rasa cinta ayah mereka kepada Nabi Yusuf AS. Sidang pendengar yang dimuliakan, Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah. Atau lebih dikenali sebagai Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar. Ketika mentafsirkan ayat ke-15 surah Yusuf menerangkan bahawasanya. Setelah mereka mendapat persetujuan daripada ayah mereka iaitu Nabi Yaqub alaihissalam maka mereka bersepakat hendak melepaskan Nabi Yusuf ke dalam perigi sebagaimana yang kita ketahui pada ayat yang ke-9 surah Yusuf ada di antara mereka yang mencadangkan agar Nabi Yusuf alaihissalam dibunuh sahaja atau dibuang ke tempat yang jauh agar tidak dapat dicari lagi oleh ayah mereka manakala pada ayat sepuluh. Surah Yusuf ada pula yang mengusulkan Nabi Yusuf AS dilepaskan ke dalam perigi. Supaya baginda dipungut oleh sebahagian dari orang musafir yang lalu di situ. Dan membawa baginda pergi jauh dari mereka. Nampaknya setelah dipersetujui semula. Cadangan kedua inilah yang mereka sepakati. Maka Nabi Yusuf AS dimasukkan dengan segera ke dalam perigi itu. Diruayatkan oleh ahli-ahli tafsir bahawa senya. Sebelum baginda AS dimasukkan ke dalam perigi, baju baginda telah ditanggalkan terlebih dahulu. Hamka seterusnya mentafsikan ayat dan kami pula ilhamkan kepadanya sesungguhnya engkau wahai Yusuf akan terselamat dan akan memberitahu mereka tentang hal perbuatan mereka ini sedang mereka tidak sedar. Maksudnya setelah Nabi Yusuf AS berada di dalam perigi, malaikat segera datang dan menyampaikan wahyu Allah SWT kepada baginda agar jangan berduka cita atas penganiayaan. Kelak Nabi Yusuf AS pasti akan bebas dan akan tiba masanya. Segala perbuatan jahat yang dilakukan itu pasti akan diceritakan kembali kepada mereka dalam keadaan mereka semua tidak sedar bahawa mereka sedang berhadapan dengan adik kandung yang pernah dianiaya. Segala perbuatan jahat yang berpunca daripada hasad dengki ini akan Allah akhiri dengan rencana lain yang berbeza sama sekali dengan rencana mereka. Dalam ayat 58 surah Yusuf nanti kita akan mendapati bahawa mereka akan bertemu Nabi Yusuf AS setelah tiba musim kemarau dan ketika itu baginda AS memegang kuasa di bumi Mesir. Baginda dengan serta-merta mengenali mereka Sedangkan mereka tidak mengenalinya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, demikianlah tafsir bagi ayat ke-15 surah Yusuf menurut pentafsiran oleh para ulama ayat ke-15 surah Yusuf ini menjelaskan kepada kita bahawa perbuatan mereka yang sengaja memasukkan Nabi Yusuf AS ke dalam perigi telah menyebabkan baginda terpaksa menanggung penderitaan yang sangat pedih. Mereka bukan sahaja membuangnya tetapi mereka juga menyeksa Nabi Yusuf AS. Tafsiran ayat ini juga menceritakan tentang pengaduan Nabi Yusuf AS kepada Allah SWT dan khabar gembira yang Allah SWT sampaikan kepada baginda. Nabi Yusuf AS tidak berputus asa dengan pertolongan Allah SWT. Penderitaan yang dialami baginda membuatkan baginda hanya mampu menyerahkan segalanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kasih sayang, rahmat dan pertolongan kepada baginda serta menghilangkan kesulitan dan kesusahan yang dialaminya. Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyunya kepada Nabi Yusuf AS untuk mententeramkan dan meneguhkan hati baginda. Sidang pendengar yang dimuliakan, kekecewaan terbesar selalunya berlaku dalam hidup kita adalah meletakkan harapan dan jangkaan pada tempat yang salah. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita apabila ditimpa ujian supaya mengadu kepadanya terlebih dahulu kerana Allah Subhanahu Wa Taala sebaik-baik tempat mengadu dan meminta pertolongan. Bukan manusia. Mengadulah kepada Allah Subhanahu SWT terlebih dahulu sebelum kita mengadu dan menceritakan kepada manusia tentang penyakit ataupun musibah. Sebagaimana dicontohkan oleh para nabi dan orang soleh. Setiap mukmin hendaklah optimis dengan bala dan ujian yang menimpa. Jangan sekali-kali berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu Wa Ada ketikanya Allah subhanahu wa ta'ala tidak memberi sesuatu kepada hambanya untuk melihat reaksinya terhadap ujian Syekh As-Sa'di dalam tafsirnya menyebut Allah subhanahu wa ta'ala pasti menguji hambanya Dengan kesukaran dan kepayahan Kerana itu adalah sunnatullah yang tidak akan berubah Mereka yang bersabar pasti mencapai kebahagiaan dan kekuasaan Sebagaimana firman Allah ta'ala Wa la tahinu wa la tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin dan janganlah kamu merasa lemah dalam perjuangan mempertahankan dan menegakkan Islam dan janganlah kamu berduka cita terhadap apa yang akan menimpa kamu padahal kamulah orang yang tertinggi mengatasi musuh dengan mencapai kemenangan jika kamu orang yang sungguh-sungguh beriman apabila kita ditimpa masalah kita wajib bersabar dan bertawakal Apabila hati mukmin berpegang kepada Allah Subhanahu taala dalam urusan dunia dan akhirat maka keikhlasan akan terbit dan hubungannya dengan Allah Subhanahu taala makin kukuh. Bukan itu sahaja. Malah keyakinan dan kepercayaan kepada Allah Subhanahu taala makin bertambah apabila memperoleh kejayaan atau kesenangan. Kita wajib bersyukur kepada Yang Maha Berkuasa. Kita harus sedar dan yakin bahawa saat menghadapi ujian Allah SWT mengetahui keadaan kita. Oleh sebab itu, dia tidak akan menguji seseorang di luar batas kemampuannya. Sedang pendengar yang dimuliakan antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ke-15 surah Yusuf ini ialah Umat Islam dianjurkan untuk bersabar dan berlapang dada atas kehendak takdir Allah kerana apabila kita reda dengan sesuatu yang terjadi ia akan memberi ruang kepada hati kita untuk melihat perancangan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan penuh hikmah. Sebagai seorang yang beriman, kita mestilah sentiasa tingkatkan tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala di samping melakukan tugasan dan usaha dengan bersungguh-sungguh. Sebagai seorang muslim, kita haruslah sedar bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberikan kesulitan dan kesukaran kepada kita disebabkan kasih sayangnya. Serta rindu untuk mendengar rintihan hambanya. Sila pendengar yang dirahmati Allah. Sekian sahaja rancangan Tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. InsyaAllah mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan Tafsir Al-Quran yang akan datang. Wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.